Oke guys, assalamualaikum, selamat pagi guys. Bersama saya lagi Makok Sarawak guys. Itu kita bersiar langsung guys di kedai yang jual baju baru, jual baju raya tu. Dan gadis yang okey guys, dalam 2-3 hari tu dah kami nangga banyak promosi baju raya tu guys. Yang macam-macam jenis color dah ada dijual di pasar tu. Tapi tu kami dalam Plaza Merdeka tu lah. Ada warna kuning tu juga. So kebanyakan harga tu guys lah. Kebanyakan harganya semuanya 100 ke atas guys lah. Kalau pegang kami tu 129 ringgit. Macam tu ada juga warna hitam. Tu 99 ringgit. Tapi saya dah seluar. Tu 79 ringgit. Kurta. Tu 149 ringgit. Tu ada seluar tu. Ada butang sekali, ada baju apa, ada tok sekali. Ada kancin sekali. Semua jenis macam tu 149 je. Tu ada seluar sekali tu. Tu 129 ringgit. Tu 129 juga. Baju Teluk Belangak tu bang. Sampin tu ada jual tak okay. Sampin. Sampin taknya yang jual sikit. RM159 ringgit. Sampin-sampin tu semua. Contoh siapa nak makan. Apa kita panggil ni? Kacak gila kan. Ekonomi naik. Harga barang pun naik. Kita makan kain sabuk mak tu bagus. Kes mayang. Tu mahal. Macam tu. Tu 100 lebih ke tu. Mana ada kain sabuk mak tak orang lebih-lebih dalam laci. Ya agak kes mayang. Kita mau lah samping. Murah sikit. Mau nak beli. Mau nak beli lagi tu. Tahun tu. Bajet si ada guys. Tu 139 je guys. Tu pun sama juga. Tu 139. Tu jenama Alan Delon. Alan Delon eh. Alan Delon. Alan Delon tu nang daripada dulu harganya sama juga macam tu. Di tempat lain mungkin ada murah tapi di pasar tu di dalam apa tu dalam plaza tu nang harganya 100 lebih ke atas. Jadi mungkin tak bajet ke 500 ambil lah dua pasang, tiga pasang. Tok Nemiak pun sama juga, 100 lebih juga. Tok umur 4 tahun, 3 tahun, RM119. Ini warna kecil tu. Putih ada, hitam ada, colour. Warna kuning, biru, semua ada. Tok warna kuning tu kacak. Tu 7 tahun. 6-7 tahun. Pagi guys. Tu warna pink guys. Ini bukan pink. Panama tu. Ingat juga. Kacak juga lah. Kita beli sebelah guys lah. Sebelah nun. Kami yang gak desainnya tak kacak juga sebelah tu.
ya tu. Tu lagi nama Rizky RM119 macam tu. Tu boleh tu murah sikit. Okay, ada warna hijau, warna tu macam putih. Tapi bukan putih, macam kuning. Tu kacak tu. Dia nama Riz. Tu RM159. Dia nama tu. Ini saya dah pocket. Saya dah pocket saya. Dia macam kurta tu. Tapi ada seluar tu. Ada warna hitam. Kodok tu ada juga. Kodok muda. Ungu. Ungu muda. RM119 nak ungu muda. Bajet lari guys. Bajet lari pun dalam 100 lah kita bajet. Kita bajet. Tu RM159 juga. Tu Johor guys. Baju Melayu Johor tu. Ni asyik ada polo. Baju Melayu Johor. Okey guys, kami memberi pendapat dengan kita lah. Mungkin kita nak beli baju tahun tu terpaksa kita orang bajet dalam 200 ke bawah. Tigit guys. Oh. Pegawai kita pun dah mengangguk. Okey. Jadi mungkin kita bajet 50 ya, susah sikit lah guys. Biasa kita ambil 3 baju. 3 baju 2 kali 3 600 lah. Bajet 600. 600 lah dapat tak dapat. Dapat tak ambil 3 igit baju. Ah tu ada 59 kan. Tok 59 tapi Teluk Belangak. Teluk bukan tok Kurta sorry. Ah tok Belangak. Tu ada seluar. Tok 100 ya, RM109. Tok kacak yang pun kain pun lembut. Apa kain tok yo? Kain stop kain apa? Bukan kain nylon kah? Bukan. Oh, ni macam kain nylon juga guys. Tapi lembut kayaknya satin kali. Kain satin kali. Ya, tok. Tok je nama Depper. Depper nama. Kini tok gi ada ke? Gi ada saiz tok. Mun dah seminggu lagi nak raya. Si ada gi saiz tok. Awal-awal tak beli tok guys. Seminggu lagi nak raya habis saiz lah. Tok kacak kain tok guys. Tu RM99 ya. Ah, tu kaca juga. Tu RM99 juga. Tu turquoise. Tu namanya baju turquoise. Color. Okay guys, bye bye guys. Jumpa lagi. Tu di Paksen tu guys. Paksen Plaza M. Plaza Merdeka. Okay, bye bye. Ni baju nak dibeli aku tu. Dia punya ni macam. Tu, dia nama tu. Dia nama Emer Zegma. Tu, baju ramik raya tu. Cantik je baju kami. Okay guys, assalamualaikum. Bye bye.